Ini tadi bos ya, 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Lumayan besar-besar ini, bos. Ini nanti dulu masuk ini, bos. Yang di atasnya, bos, daripada ini, bos. Ini kena kutuk kurasa ini, bos. Ain lagi, bos. Teh ini, bos. Ah. Jepit ini, bos. Astaga. Satu, bos. Dua, bos. Empat, bos. Banyak kali, bos, buahnya, bos. Besar-besar lagi, bos. Jepit-jepit lagi, bos. Lima. Enam. Tujuh, bye, bos. Delapan. Gua kejepit, bos. Ini gua kejepit, bos, ya. Sembilan. Sepuluh, bos. Pas 10, bro. Pas. Ini lagi, bos. Oh, nanti aja itu, bro. Pas. Pas udah ngumpul semua buah nanti sih. Iya, kak? Mm-hmm. Besar-besar ini, bos, ha? Masih banyak lagi nih, bos. Dari 5, bos. Dari sini, bos. Ini, bos. Dari bos. Dari sini tadi, ini, bosku. Ada berapa tadi, bos? Ini lagi, bos.